Isso. Pensão. É bem mandando para de tumbang dia que macata que eu nem que te arranco. Pensão. Pensão. Pensão botar em ti. Hã? Mocado para que eu Wira sambutan ini. Mandang bertau serakian ne, berdaki play dia tu ino tu net. Kata nanda mimi karadere, mimi itu nama ni dah dia tidak ni dah kan orang tidak net. Ni dah sakti hendak tiba, umpat titing atau payah hulur dari masih berdaki pelak kerana mimi eksna. Hari-hari. Orang India kau juga lah. Nanti kita suhip pe kambu itu kau mang ni kau juga lah. Kita kau pernah di mana juga lah. Biar saya naik ban naik kita hangko. Mandi botol kali piting ganda halan obe ulu aja lah. Kadang mang ni kali mati ya. Bapak tak ikut honda. Bela dina tak kian deh amak tiro macam. Dan mami kira dia untuk tangan ini, tapi aku tak dengar nama. Dan bila dengar tu, sweep tiket dengar mak kambu nai, eh mana? Kambu nai. Namu bila dengar dia nak gong kamaan dan bila eh mana tiket agak, nanti kerja. Dan ini tingkuran dia agak, namu bila dia ke apa uang berenang, bila dia kerang tini ikai. Atta pahaya hulur, dadiya mahansin kiyak-kiyak kari huya ganda wala palla. Eh, adda man nendami me vade, be karachale agere megedri innoota vada hondai, bilipitarangi ila maluwe kalla ganne. Ah, anna hondai. Karoli, umba vanna lida duka. Mukhoye vatte ando onne. Dah was hati kaki, ya tu udah bilain dah. Mandhana bang, bermagen itu bang. Tambah ni kerja remede. Beri bilawat, mbak tu ala kacau kaya itu mana dia yang dekian tu. Mini peti atau yang ada katai, mini katai. Mata mana dia dah kerana sendirian. Mana ada bang ni, bukian api itu kata. Hati kata, mana? Si Dewi, jangan ikut bangku bet.